Upholstery kulit asli Toyota Belfire menawarkan pengalaman yang mewah dan elegan, menggabungkan keanggunan dengan ketahanan. Diperbuat daripada kulit berkualiti tinggi, ia meningkatkan kemewahan dalaman kenderaan, memberikan rasa selesa dan halus kepada pemandu dan penumpang. Kulit ini bukan sahaja menambah daya tarikan estetik, tetapi juga memastikan ketahanan jangka panjang, tahan kotoran dan mudah dibersihkan. Perhatian kepada perincian ini mencerminkan komitmen Toyota terhadap kualiti dan kemewahan, menjadikan setiap perjalanan dalam Belfire satu pengalaman yang benar-benar menyenangkan. Sesuai untuk mereka yang menghargai keselesaan dan gaya dalam kenderaan mereka.